Assalamualaikum. Sekilas Fakta 3 Jun bersama saya, Mahsura Malak. Antara berita utama hari ini, 20 juta ringgit dana lebur raya digunakan untuk perjudian. SPRM beku aset lebih 750 juta ringgit milik isteri Tunda Im. Betul ke Khairi Jamaluddin akan sertai kabinet? Perkembangan berita hari ini dimulakan dengan isu panas melibatkan dana leboraya raya yang digunakan oleh seorang yang bergelar Tan Sri untuk tujuan haram. Ia susulan lebih 20 juta ringgit dana suku yang sepatutnya digunakan untuk projek leboraya raya di Lembah Kelang telah disalahguna bagi tujuan perjudian. Itu pendedahan terkini oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki memaklumkan penyelewengan itu terbongkar hasil siasatan lanjut terhadap kes berprofil tinggi yang sedang disiasat pihaknya. Tambah beliau, siasatan turut menemui 300 botol minuman keras mewah di sebuah bilik simpanan yang dipercayai sebahagian daripada kegiatan pengubahan wang haram. Setakat ini, 45 saksi telah dipanggil memberikan keterangan dan SPRM sedang menjejak aset suspek di dalam dan di luar negara untuk tujuan pembekuan atau penyitaan. Seorang suspek utama bergelar Tan Sri dilaporkan masih dirawat di sebuah hospital swasta. Terdahulu, SPRM telah menyita pelbagai aset dan pembekuan akaun bank berjumlah hampir 85.6 juta ringgit, antaranya termasuk 14 akaun peribadi, 8 akaun syarikat, kenderaan mewah, jam tangan dan beg tangan berjenama serta harta yang dianggarkan bernilai lebih 24.5 juta ringgit. Siasatan masih dijalankan dan SPRM tidak menolak kemungkinan lebih banyak tangkapan yang akan dibuat. Seterusnya, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan SPRM untuk membekukan aset milik Naimah Abdul Khalid iaitu isteri kepada bekas Menteri Keuangan Allahyarham Tun Daim Zainuddin. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini membenarkan permohonan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia untuk membekukan beberapa aset milik Naimah Abdul Khalid, isteri kepada bekas Menteri Keuangan, Allahyarham Tun Daim Zainuddin. Permohonan itu dibuat secara eksperti oleh SPRM membabitkan aset bernilai lebih 758 juta ringgit. Antara aset yang dibekukan termasuk tujuh hartanah mewah, satu akaun bank milik Naimah di CAF Bank Limited UK yang dikaitkan dengan The Ilham Foundation. Perintah pembekuan tersebut dikeluarkan oleh Hakim Azhar Abdul Hamid. Tindakan itu susulan siasatan SPRM ikut Session 4 Kurungan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Ketua Pesuruhan Jaya SPRM Azam Baki sebelum ini memaklumkan bahawa pihaknya percaya masih terdapat harta lain milik Daim dan Naimah di luar negara yang belum diistiharkan kepada pihak berkuasa. Beliau turut menyatakan bahawa aset-aset itu mungkin dimiliki melalui ahli keluarga atau proksi mereka. Selepas Tengku Zafrul letak jawatan sebagai ahli AMNO, adakah jawatan kosong seterusnya milik Khairi Jamaluddin? Ia susulan wujud desa-desus kononnya bekas menteri dan bekas ketua pemuda AMNO Khairi Jamaluddin menjadi sebutan bakal menyertai semula kabinet. Sama-sama kita nantikan. Setahun lepas selepas dipecat daripada AMNO, Khairi yang kini dilihat sebagai figura bebas dan progresif dikatakan berpotensi menjadi sebahagian daripada pentadbiran kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim. Khairi sebelum ini bertanding di Sungai Buloh dalam PRU15 namun tewas kepada calon PKR Ar Rabanan. Penganalisis politik Profesor Madia Siva Murugan Pandian berpendapat kemasukan semula Khairi boleh menjadi simbol reformasi dan penjenamaan semula AMNO khususnya untuk menarik sokongan pengundi muda dan sederhana. Namun, beliau mengingatkan Khairi juga perlu meyakinkan barisan kepimpinan lama bahawa beliau bukan ancaman tetapi rakan perjuangan. Sementara itu, Ketua Penyelidikan O2 Research Anis Anwar melihat kemasukan Khairi berkemungkinan hanya bersifat sementara mungkin bagi menggantikan Tengku Zafrul atau ia boleh menjadi ujian awal keserasian antara visi Khairi dan juga Perdana Menteri. Namun, beliau juga memberi amaran bahawa peranan Khairi dalam Kabinet hanya akan benar-benar bermakna jika ia melibatkan agenda reformasi secara kolektif bukan sekadar pengisian kekosongan jawatan. Seperti mertuanya, Allahyarham Abdullah Ahmad Badawi yang pernah tersisih sebelum menjadi Perdana Menteri. Kari mungkin melihat ini sebagai peluang kedua untuk kembali relevan bukan sahaja dalam parti tetapi dalam landscape politik nasional. Keputusan Tengku Zafrul keluar daripada UMNO menimbulkan ketegangan Perkara itu disangkal Presiden AMNO Ahmad Zaid Hamidi yang menafikan berlaku ketegangan dalam parti susulan keputusan Tengku Zafrul Abdul Aziz keluar AMNO dan menyertai PKR. Menurut Zahid, keputusan Menteri Perdagangan, Pelaburan dan Industri itu tidak menimbulkan sebarang suhu panas dalam UMNO malah disambut tenang oleh ahli akar umbi. Zahid turut meminta semua pihak tidak mengganggu Tengku Zafrul yang kini menunaikan haji dan mendoakan beliau mendapat ketenangan. Jumaat lalu Tengku Zafrul mengumumkan peletakan jawatannya sebagai ahli UMNO menerusi Facebook dan menyatakan hasrat menyertai Parti Keadilan Rakyat PKR. Mengulas soal kedudukan Zafrul dalam Kabinet, Zahid menegaskan pelantikan Menteri adalah hak mutlak Perdana Menteri namun perlu ada perbincangan dalaman bagi menjaga keharmonian dalam kerajaan perpaduan. Dalam masa sama, UMNO berharap agar kuota tujuh jawatan Menteri Penuh dalam Kabinet Persekutuan dapat dikembalikan kepada parti susulan pengunduran Tengku Zafrul. Persoalan yang sebelum ini menjadi tanda tanya, orang ramai serta pemimpin akar umbi akhirnya terjawab. Ia selepas naik Presiden PKR, Amiruddin Syari menafikan dakwaan kononnya kerusi Dun Sungai Tua itu akan dikosongkan bagi memberi laluan kepada Tengku Zafrul. Menurutnya pengosongan kerusi bukan perkara mudah dan memerlukan penelitian. Beliau menyifatkan dakwaan tersebut sebagai tidak berasas dan hanya imajinasi semata-mata. Untuk makluman, Dun Sungai Tua yang dimenangi Amiruddin pada pilihan raya negeri PRN 2023 dan kini masih kekal diurus olehnya sehingga sekarang. Terdahulu Tengku Zafrul mengumumkan keluar AMNO dan menyatakan hasrat menyertai PKR. Namun perkara tersebut menjadi hangat apabila dikaitkan bakal menjadi Menteri Besar Selangor menggantikan Amiruddin. Baiklah jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik saja pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan berita-berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Rafizi Ramli dan Nik Nazmi telah menyerahkan peletakan jawatan mereka sebagai menteri, namun langkah tersebut mencetuskan kritikan serta pujian. Ada yang beranggapan tindakan tersebut dilihat sebagai tidak bertanggungjawab. Manakala sebahagian lagi beranggapan tindakan mereka sebagai berani dan mahu menunaikan janji reformasi semasa pemilihan PKR lalu. Majoriti 84% bersetuju bahawa tindakan Rafizi dan Nik Nazmi sebagai satu prinsip menepati janji. Manakala 6% tidak bersetuju, mereka meletakkan jawatan dan perlu menjalankan tugas semula. 7% pula memilih agar kedua-duanya boleh meletakkan jawatan selepas tugas diselesaikan. Di ruangan komen pula, rata-rata memuji tindakan Rafizi dan Nik Nazmi yang dianggap sebagai berani mempertahankan reformasi. Jadi, apa pula pendapat anda di rumah? Tinggalkan komen anda di ruangan komen di bawah. Baiklah, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Mas Ramaklak, untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, di Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.